Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 6 Mac bersama saya Wan Kamaruddin Wan Ibrahim, dan berikut tajuk utama malam ini. Anggota polis tembak isteri direman. Juga 11 dipanggil berhubung dakwaan penyelewengan wang zakat MAINS. Seorang anggota polis berpangkat Lance Corporal yang dipercayai menembak mati isterinya di sebuah rumah di Simpang 4 pada Ahad direman 7 hari bermula hari ini. Dan perintah reman dikeluarkan Magistrate Mahkamah Kanga Ana Rozana Muhammad Noor di dalam sebuah wad di Hospital Tuanku Fauziah bermula hari ini sehingga 12 Mac ini bagi membantu siasatan. Ketua Polis Daerah Kangar Assistant Commissioner Yusharifuddin Muhammad Yusop ketika dihubungi mengesahkan reman suspek. Beliau berkata reman terpaksa dilakukan di hospital berikutan suspek berusia 27 tahun itu dirawat dan bakal menjalani pemeriksaan psikiatri di hospital itu. Yusharifuddin memaklumkan siasatan motif kes dibuat dari pelbagai aspek bagi melihat jika ia berkaitan dengan penyalahgunaan dadah, faktor kemurungan atau permasalahan membabitkan mental. Katanya sebelum insiden itu berlaku, tiada sebarang pergaduhan maupun pertikaman lidah berlaku antara pasangan terbabit. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Dalam kejadian jam 7 pagi semalam, suspek yang bertugas di bahagian siasatan jenayah narkotik Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Perlis disyaki membunuh mangsa Saf Sufarnisha Saleh, 26 tahun yang juga seorang suri rumah. Mangsa ditembak dengan lebih daripada 5 das tembakan menggunakan pistol Walter P99 dari jarak dekat dan ia mengenai bahagian bawah mata kiri mangsa. Polis telah memanggil 11 individu untuk memberi keterangan berhubung dakwaan penyelewengan wang zakat melibatkan Majlis Agama Islam Negeri Sembilan, MAINS, Zakat Sendirian Berhad. Dan Ketua Polis Negeri Sembilan, Dato' Ahmad Zafir Muhammad Yusof berkata, kertas siasatan kes telah dilengkapkan dan dihantar ke Pejabat Timbalan Pendakwa Raya, TPR. Menurut Dato' Ahmad Zafir, kenyataan yang diambil dan siasatan yang dijalankan adalah pandangan dan nasihat daripada Pejabat Pengarah Pendakwaan Negeri Sembilan. Polis ketika ini masih menunggu arahan selanjutnya daripada pihak pendakwaan. Menurut Dato' Ahmad Zafir, kes tersebut disiasat mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan kerana melakukan pecah amanah. Dalam pada itu, beliau menasihatkan orang ramai agar tidak menyebarkan sebarang maklumat tidak sahih berhubung kes itu atau berdepan tindakan undang-undang. Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Aminuddin Harun sebelum ini menegaskan beliau menyerahkan kepada pihak berkuasa bagi menjalankan siasatan berhubung dakwaan penyelewengan itu. Bekalan bahan basah yang terhad antara punca timbulnya isu kualiti makanan yang dibekalkan kepada mangsa banjir di Pusat Pembinaan Sementara PPS. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri berkata pihak penyedia makanan telah tampil menjelaskan isu yang timbul dan amaran telah diberikan agar kualiti makanan sentiasa menjadi keutamaan. Dalam keadaan macam ni kita lihat memang caterer itu mengaku ada kekurangan dari segi kualiti makanannya sebab beliau susah nak dapat bahannya. Dia terpaksa pergi jauh. Jadi sebab itu kami bukan nak menyebelahi caterer sebab kita pun simpati dengan mangsa banjir. Dah lah tak dapat masak sendiri. Jadi dia pergi jauh dan bila datang terhad dia punya makanan tu. Datuk Seri Nancy berkata dalam keadaan bencana tidak mudah untuk mendapatkan penyedia makanan baharu. Oleh itu, kerajaan akan memainkan peranan membantu menyelesaikan masalah terbabit. Dalam pada itu, berhubung cadangan kebenaran gotong royong memasak di PPS, katanya kerajaan amat mengalu-alukan usaha itu bagi memastikan mangsa tidak terjejas bekalan makanan. Beliau berkata demikian selepas melawat mangsa banjir di PPS Sekolah Kebangsaan Kota Dalam di Batu Pahat hari ini. Sebelum ini tular di media sosial yang dimuat naik seorang ahli parlimen yang kesal dengan kualiti makanan dihantar ke PPS dan mahu perkara itu ditambah baik. Sesi persekolahan 2023-2024 yang dijadualkan bermula 19 Mac ini tidak akan ditangguhkan dan berjalan seperti biasa di negeri-negeri yang terkesan dengan bencana banjir. Menteri Pendidikan Fadhlina Sidek sebaliknya berkata, Kementerian Pendidikan KPM memberi kelonggaran untuk melaksanakan kaedah pembelajaran dan pengajaran di rumah PDPR kepada sekolah yang terjejas teruk dengan bencana itu. Saya fikir kita sedaya upaya akan mengerjakan persiapan itu, pemulihan itu. Dalam masa yang sama, kita tidak akan tangguhkan, tapi kita akan bagi pilihanlah PDPR, Dato', kepada anak-anak ini dan sekolah supaya proses pembelajaran tetap berlangsung, persekolahan tetap berlangsung dan kita ada maknanya pilihan-pilihan lainlah setakat ini dan salah satunya adalah PDPR. Jadi kita tidak akan meneruskan tapi dengan pilihan-pilihan yang ada sekiranya sekolah tidak dapat disiapkan dalam tempoh 2 minggu tersebut. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas meninjau Sekolah Kebangsaan Seri Bali di Segamat yang terjejas dengan bencana banjir baru-baru ini. Dalam pada itu katanya menyedari keperitan mangsa-mangsa banjir yang mengalami kerosakan barangan persekolahan termasuk pakaian. KPM memberi kelonggaran kepada pelajar yang terjejas untuk datang ke sekolah dengan menggunakan pakaian biasa. Selain itu, KPM juga memberi perhatian khusus dalam membaik pulih 17 buah sekolah di Johor yang mengalami kerosakan teruk akibat banjir dengan 14 daripadanya melibatkan daerah Segamat. Peruntukan dana akan disegerakan bagi membolehkan kerja-kerja membaik pulih sekolah terjejas dapat diselesaikan dalam tempoh 2 minggu sebelum sesi persekolahan bermula 19 Mac ini. Kerajaan ambil maklum dan terbuka untuk berbincang berhubung cadangan peruntukan RM300,000 kepada semua ahli parlimen bagi memudahkan penyaluran bantuan kepada mangsa banjir di kawasan masing-masing. Bagaimanapun, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan bantuan kepada mangsa disalurkan kerajaan walaupun tanpa melalui ahli parlimen. Cadangan itu dibuat ahli parlimen Pagoh yang juga bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin hari ini. Jadi kita kata bincang, tak ada masalah. Okay. Dan bukan tak bagi, projek jalan ke kampung. Dia bagi kepada mangsa banjir. Di Johor pun saya tak bagi kepada negeri, bagi mangsa banjir. Beliau berkata demikian selepas melawat pameran Hari Kraf Kebangsaan 2023 yang bertemakan Ini Kraf Malaysia berlangsung mulai 1 Mac hingga 13 Mac ini dengan menyasarkan nilai jualan RM16 juta dan kehadiran 185,000 pengunjung. Mengulas lanjut berhubung bantuan banjir, Datuk Seri Anwar berkata mengambil contoh peruntukan RM50 juta di Johor yang disalurkan terus kepada mangsa bukan kepada negeri. Kita bagi dululah belanja. Kita kos tak nak komisen, jadi dia direct kepada bangsa. Tengok macam di Johor, RM50 juta diberi kepada yang memerlukan. Tentu kita selaras dengan negeri, tapi tidak kepada negeri. Menurut Datuk Seri Anwar, secara keseluruhan kerajaan telah memperuntukkan hampir RM1 bilion di Johor, termasuk projek tebatan banjir dan berharap projek berkenaan dapat disegerakan. Jabatan Pengairan dan Saliran JPS akan segera menjalankan projek rancangan tebatan banjir RTB terutama di Johor dan selaras arahan yang diberikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ketua Pengarah JPS Datuk Dr. Mat Nasir Mat Noor berkata pihaknya bercadang untuk menggunakan kaedah reka dan bina dalam projek RTB yang dilaksanakan nanti kerana ia disifatkan antara kaedah yang lebih cepat dan berkesan. Kaedah bagaimana ya? Sama ada kaedah apa namanya konvensional atau kaedah reka bentuk reka dan bina. Bila yang Ahmad PM maklum itu maksudnya nak cepat. Jadi kaedah nak cepat kita perlu gunakan kaedah reka dan bina. Katanya selain di Johor, JPS juga sedang mengenal pasti lokasi-lokasi di negeri lain termasuk Sabah dan Sarawak yang perlu dijalankan projek RTB dengan segera bagi mengurangkan impak kejadian banjir. Beliau berkata kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Jamuan Makan Malam Institut Jurutera Malaysia IEM Terengganu 2023 malam tadi. Dalam pada itu, Dato' Mat Nasir berkata JPS akan menempatkan antara 10 hingga 20 lagi PAM bergerak di kawasan kritikal di Johor bagi mempercepatkan aliran air banjir. Ia sebagai tambahan kepada sekitar 15 pam bergerak yang telah dipasang di beberapa kawasan kini iaitu di Batu Pahat, Pontian dan Tangkak. Khatan percuma untuk asnaf mu'alaf. Baik, kenaikan skim gaji penjawat awam akan menjadi keutamaan kerajaan apabila pendapatan negara meningkat. Bagaimanapun, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata kenaikan itu tidak dapat dilaksanakan dalam masa terdekat. Skim gaji itu bila pendapatan negara bertambah, skim gaji jadi keutamaan penjawat awam, insya-Allah. untuk bulan ni enggak mungkin, Pak. Sebelum ini, Kesatuan Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX menggesa kerajaan mencari jalan untuk menyediakan skim gaji dan upah yang lebih kompetitif. Datuk Seri Anwar berkata demikian ketika berucap pada Perhimpunan Bulanan Jabatan Perdana Menteri di Putrajaya. Majlis Amanah Rakyat MARA perlu sentiasa menambah baik dan memperkasakan program pengajian yang ditawarkan di semua institusi pendidikan MARA. Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata langkah itu bagi memastikan silibus pembelajaran yang ditawarkan selari dengan peredaran semasa. Saya juga ingin melihat semua program pengajian yang akan menjadi alat uji baru oleh pensyarah-pensyarah dan tenaga yang mengajar di institusi pengajian ini, saya harap terus ditambah baik, terus digilap agar anak-anak kita, biarpun kebanyakan mereka ini berasal dari perdesaan sama seperti saya, kita mahu memperlihatkan anak kampung, anak desa pun boleh cemerlang dalam bidang yang diberikan peluang kepada kita bersama. Saya ingin melihat keberadaan kita terus berada di landasan yang betul, insya-Allah. Ujar Datuk Seri Ahmad Zahid, dalam dunia masa kini, keupayaan bersaing bergantung kepada modal insan yang mampu berfikir secara kritis dan kreatif bagi menggerak, mengatur strategi, mereka bentuk dan mencipta teknologi serta produk yang diperlukan oleh pasaran. Tambahnya, peningkatan kualiti pengajian institusi pendidikan MARA mampu melahirkan generasi masa hadapan negara yang berilmu tinggi. Datuk Seri Ahmad Zahid berucap pada Majlis Convocation Perdana Institusi Pendidikan MARA IPMA 2023 sidang pertama di Pusat Dagangan Dunia Ibu Negara. Pada majlis itu seramai 12,142 graduan menerima sijil dan diploma dalam pelbagai bidang pengkhususan. Menjelang sesi persekolahan baru akan bermula tidak lama lagi, rata-rata ibu bapa yang ditemui kru berita Al-Hijrah hari ini menyifatkan harga barang kelengkapan sekolah agak tinggi dan keadaan itu membebankan mereka, lebih-lebih lagi yang berpendapatan rendah dan sederhana. Zarith Sufya Zaharuddin ada laporannya. Menurut Farah Kamalia, beliau berasa terbeban ekoran kos perbelanjaannya yang tinggi. Lebih-lebih lagi, dia mempunyai anak yang ramai. Ini kerana keempat-empat anaknya akan bersekolah di dua sesi yang berlainan pada pagi dan petang, menyebabkan dia perlu membeli dua pasang baju yang berbeza untuk setiap anaknya. Untuk tahun ni agak terasa juga sebab saya ada 4 orang anak. Bayangkan kalau seorang pun dah mencecah hingga 2 hingga 300 ringgit untuk persiapan seorang bagi anak seorang lah. Kalau 4 tu kena kali dengan 4, memang sekolah pagi, sekolah petang. 200 tu saya rasa untuk baju saja, tak termasuk lagi yang kasut, beg sekolah dan lain-lain, buku pun tak termasuk lagi lah. Hanya baju sahaja. Luahan sama turut disuarakan beberapa ibu bapa lain yang ditemui berhubung mereka terpaksa mengambil keputusan untuk mengurangkan perbelanjaan barang kelengkapan sekolah anak-anak mereka demi menjimatkan kos. Kos perbelanjaan sangat tinggilah, memang sangat tinggi. Ini pun ambil masa juga nak kumpul duit kan, sebab dah hujung tahun mesti kena beli barang keperluan sekolah. seorang mungkin ambil dalam 2-300. Kalau yang besar, yang perempuan ni tak sure, mungkin dalam 4-500 macam tu kan. So memang agak terbeban jugalah. Jadi memang kena beli serba satu lah. Tak boleh beli banyak-banyak. Okey, kos tu dalam satu orang 200 lebih lah. Kos dia dalam total semua 3 kat 400 ni tu lah. Sekali dengan jurang semua dah. Kos dia 3-400 lah. Lebih kurang lah, kita ambil kasar 500 lah. Dalam pada itu, tinjauan di kedai di sekitar ibu negara mendapati jualan barangan keperluan sekolah di pasaran semakin tinggi. Menurut pengurus Departemen Maidin, Azma Hayati, penjualan alat tulis dan pakaian sekolah di kedai Maidin Chowkit semakin meningkat, terutama apabila musim cuti sekolah berakhir. Jualan barang sekolah di Maidin ni untuk musim cuti sekolah ni meningkat. Kalau untuk baju sekolah, kalau dalam sehari tu dalam 8,000, 9,000 macam tu lah untuk baju sekolah saja. Kalau macam alat-alat tulis 6,000, tengok customer lah, tengok pada customer pada hari tu lah. Kalau customer ramai, kita dapat lebih sikit lah. Rata-rata ibu bapa yang ditemui sudah pun mula membeli barang keperluan sekolah. Bukan itu sahaja, hasil jualan barang keperluan sekolah ini juga meningkat, memandangkan pelajar akan kembali ke sekolah pada penghujung Mac ini. Bagi mereka, ia adalah persiapan awal dan menjadi keutamaan mereka agar anak-anak mereka dapat belajar dengan lebih baik. Saya Zarith Sufya melaporkan untuk Berita Al-Hijrah. Tidak mahu hanya berada di zon selesa, Coco Kings Trading sentiasa berusaha untuk memajukan perniagaan biskut syarikat itu ke tahap yang lebih tinggi, dan pemiliknya Nurul Ashikin Muhammad Ramli berkata tumpuan syarikatnya tidak hanya pada nilai jualan tetapi turut mengutamakan perancangan dan perkembangan perniagaan. Nurul Ashikin berkata beliau yakin dengan kualiti produk yang dihasilkan serta usaha dan minatnya dalam perniagaan, tiada yang mustahil untuk jenama Coco Kings maju. Antara perancangan utama Coco Kings ketika ini ialah untuk mendapatkan ruang perniagaan yang lebih besar dan pekerja lebih ramai bagi memenuhi permintaan serta menjaga kualiti produk. Selain itu, Coco Kings juga akan berusaha untuk mendapatkan sijil halal Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM yang akan membolehkan tempahan atau tanda diterima dari syarikat-syarikat besar. Bagi memperluaskan lagi pasaran jualan, Coco Kings mahu menyediakan biskut sejuk beku yang boleh disimpan untuk jangka masa lebih lama. Produk Coco Kings boleh didapatkan secara terus di kedai jualan di Medan Selera Tun Razak, Kuala Lumpur. Coco Kings juga menawarkan perkhidmatan dog gift atau buah tangan untuk majlis perkahwinan, akikah dan lain-lain. Selain itu, orang ramai juga boleh mendapatkan produk Coco Kings secara dalam talian menerusi maklumat berikut. Seramai 35 asnaf mualaf dari pelbagai bangsa menerima perkhidmatan berkhatan secara percuma melalui program Sunaton Abang Mualaf 2023. Dan menurut pengurusi Pertubuhan Akademi Al-Bayyan, Dr. Nur Muhammad Hadi Zahalan, inisiatif ini bertujuan membantu saudara sesama Islam dengan menjaga kebajikan dan keperluan mereka. Katanya, program ini dilaksanakan bagi meringankan beban mualaf menanggung kos rawatan berkhatan yang kebiasaannya berharga RM500 ke RM1,000. Kalau kita lihat program ni sebenarnya dia sunat dewasa ni dia tak sama macam sunat kanak-kanak. Kalau sunat dewasa ni dia lebih mahal. Kalau ikutkan kos itu adalah RM500 ke RM1,000. Dan alhamdulillah kita dapat kerjasama yang baik daripada My Medical Healthcare ni. Golongan mualaf ini adalah golongan yang perlu kita cakna daripada segi bukan saja daripada segi keimanan mereka, bahkan daripada segi kesihatan mereka, daripada segi mereka punya kewangan dan semuanya. Beliau berkata demikian selepas melancarkan program Sunaton Abang Mualaf 2023 di Bandar Puchong Utama pagi tadi. Sementara itu, pengasas My Medical Healthcare Sdn Bhd, Profesor Madya Dr. Saleh Abdul Aziz berkata, proses berkhatan program itu menggunakan kaedah laser. Perhatian pada hari ini kita akan menggunakan kaedah laser. Ada dua jenis laser iaitu dipanggil bipolar diatomy dan laser cautery. Kedua-duanya menggunakan teknik Haber dan juga wave frekuensi elektrik. So kita dapat mengurangkan risiko pendarahan di situ dan sakit pun akan berkurangan bila kurang berdarah. Dan lepas laser kita akan gunakan jahitan dan akan ada jahitan dan kita akan balut selepas berhatan. Peserta bersyukur dengan bantuan khatan percuma itu, malah mereka turut diberikan sumbangan berbentuk wang tunai, kain pelikat dan seluar khatan. Perasaan saya sangat gembira kerana saya dah melakukan sunat dan saya sangat berterima kasih kepada pihak klinik Medical Healthcare dengan pihak Al-Bayyan kerana telah memberi sponsor untuk saya melakukan sunatan ini. Dan alhamdulillah, dengan Allah Ta'ala ni semua pelancong jalan lancar. Benda ni satu perkara yang mulia lah. So jangan risau, lakukan secepat mungkin. Pertubuhan Akademi Al-Bayyan sedang berusaha menubuhkan sebuah pusat pengajian khusus untuk anak-anak mu'allaf yang pertama di Malaysia. Orang ramai yang ingin membantu usaha itu boleh salurkan sumbangan ke nombor akaun tertera atau hubungi Pertubuhan Akademi Al-Bayyan untuk maklumat lanjut. 7 maut serangan bom di Pakistan. Kira-kira 12,000 pelarian Rohingya di Kutupalong, Bangladesh hilang tempat berlindung. Ini setelah lebih 2,000 kemah pelarian yang didiami mereka musnah terbakar. Kebakaran tercetus sekitar jam 2.45 petang waktu tempatan di kem nombor 11 Kutupalong. Menurut mangsa, angin kencang mengakibatkan api pantas merebak ke kemah-kemah yang terletak berdekatan. Turut musnah 35 buah masjid dan 21 pusat pengajian pelarian Rohingya. Bagaimanapun, tiada kecederaan maupun kematian dilaporkan setakat ini. Kebakaran berjaya dikawal dalam masa kurang 3 jam. Insiden kebakaran sering berlaku di kem pelarian antara terbesar di dunia itu. Menurut laporan Kementerian Pertahanan Bangladesh, 222 kes kebakaran berlaku dari Januari 2021 hingga Disember tahun lalu. 60 daripadanya berpunca daripada perbuatan khianat. 9 anggota polis terkorban dalam serangan bunuh diri di barat daya Pakistan dan serangan turut mencederakan sekurang-kurangnya 7 anggota polis yang lain. Serangan berlaku di Sibi, sebuah bandar kira-kira 160 km di timur Quetta, ibu kota wilayah Balochistan. Menurut jurucakap polis Mahmud Khan Notizai, penyerang yang menunggang sebuah motosikal bertindak merempuh ke arah trak polis. Penyerang bunuh diri itu dipercayai sengaja mensasarkan pihak berkuasa. Setakat ini, tiada kumpulan mengaku bertanggungjawab atas serangan itu. Bagaimanapun, pihak polis tidak menolak kemungkinan penglibatan gerila etnik Baloch yang telah memerangi kerajaan selama beberapa dekad. Balochistan juga pernah menyaksikan serangan yang didalangi puak Taliban Pakistan, TTP. Taliban mula membuka semula universiti di Afghanistan selepas cuti musim sejuk. Bagaimanapun, golongan wanita tetap dilarang untuk belajar di institusi pengajian. Larangan itu adalah salah satu daripada beberapa sekatan dikenakan ke atas wanita sejak Taliban kembali berkuasa pada Ogos 2021. Larangan itu mencetuskan kemarahan global dan ditegur beberapa ulama dari negara Islam. Menurut salah seorang pelajar wanita, Rahila, 22 tahun, larangan golongan wanita mendapatkan pendidikan formal adalah satu diskriminasi jantina. Sedangkan Islam menyeru setiap umatnya, termasuk wanita, untuk menuntut ilmu. Keadaan ini menurutnya adalah menyedihkan. Kerajaan Taliban sebelum ini mendakwa larangan tersebut dikuatkuasakan berikutan kegagalan golongan wanita mematuhi beberapa syarat termasuk kod pakaian dan syarat untuk ditemani oleh saudara lelaki pergi dan pulang dari kampus. Walaupun larangan pendidikan wanita dikatakan sebagai sementara, namun Taliban setakat ini masih tidak membenarkan wanita ke pusat pengajian, termasuk sekolah menengah untuk wanita yang kini sudah pun ditutup selama lebih setahun. Sekian untuk malam ini. Ikuti banyak lagi kandungan menarik berita Al-Hijrah melalui platform media sosial. seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan TikTok. Dan layari alhijrahnews.com untuk laporan berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya Wan Kamaruddin Wan Ibrahim, satukan ummah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Selamat malam.